Seorang gadis berkongsi momen sewaktu dia menghadiahkan sepasang baju Melayu buat atuk kesayangannya. Reaksi si atuk sewaktu menerima hadiah tersebut meraih pelbagai komen dan respon terharu di kalangan warganet yang menonton. Tak apa, koyak pun. Dia ikut tepi buat plastik tu. Ha. Buat baju mana? Alamak. Auto handsome nanti tu. Dubai. Baju Melayu. Baju ni. Besar nampak eh. Besar pula nampak eh. Ha. Saya tahulah saiz satu. Ada seluar sekali. Ya, baju Melayu eh. Masya-Allah. Esok pakai. Esok pakai solat Jumaat. Nanti minggu depan bawa yang baru lagi. Eh, jangan gaduh. Atuk muat tu. Cubalah tengok. Atuk cuba sarung baju. Perganjaan orang sana. Terperanjat. Kenapa ni? Tak apalah. Tak apalah. Nak mati dah. Mana ada? Tak, t-shirt tu biarlah. Kau tak pernah pakai t-shirt tu ke? T-shirt tu biarlah. Kau tak pernah pakai t-shirt tu ke? Nama jenama ni, Wan, Bulan Bintang. Dia bagi butang Bulan Bintang. Oh, cantik. Ada yang nak pakai samping pula ni? Pink tak ada. Samping tak ada? Tak ada. Kau boleh kata lah. Tak ada ke tu? Pakai ni lah. Pakai. Kalau orang nak bagi tu, kalau Fah boleh terima, Fah terima dah. Tapi induk kata, nanti atuk terkena sangat susah. Dah ada yang ambil. Kalau orang tu dah kaum Fah sendiri, takkanlah Fah tak nak ambil. Sebabnya buat lah.